Pahang akan menganjurkan perlumbaan kanu terbesar di negara ini yang bertaraf antarabangsa, iaitu Pahang Ocean Paddle International Challenge Malaysia 2022 yang berlangsung selama 5 hari bermula 7 September ini. Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan Kebudayaan Alam Sekitar Peladangan dan Komoditi Negeri Datuk Seri Muhammad Syakar Samsudin berkata, perlumbaan yang dijangka disertai 500 peserta dari dalam dan luar negara itu juga difahamkan yang kali pertama diadakan di rantau Asia Tenggara. Kita nak mempromosikan bahawa kita mempunyai pantai sejauh 290 km. Dan kita nak memperkenalkan pantai kita ni yang mana our beaches and our beach which is very clean untuk kita perkenalkan kepada masyarakat ataupun kepada pelancong-pelancong kepada masyarakat dunia satu. Beliau berkata pada sidang media selepas majlis pelancaran acara itu di Menara Kuantan 188. Muhammad Syarkar berkata acara berkenaan dilihat sebagai antara langkah untuk memulihkan industri pelancongan Pahang yang teruk terjejas akibat pandemik COVID-19 sejak 2 tahun lalu.